Ada orang kata nak kenal buah isi dia kuning atau putih ke atau biasa ke ni. Tengok dekat ni tulang belakang ni. Kalau tulang dia kuning, isi dia kuning lah. Saya pun tak tahu. Tapi ambil kita tengok ni pokok kucing tidur. Kalau tengok ni macam kuning. Entahlah. Kita tunggu je. Okey, mari kita tengok pokok lagi satu. Cuba tengok dia punya belakang daun yang ni. Nampak tak? Kalau tengok tu macam tak tahu lah. Kuning. Ini kata mereka yang arif lah. Saya tak arif, tuan-tuan. Tapi saya buat perkongsian je lah. Kalau belakang dia ni, yang ni kuning. Buah dia isi kuning. Katanya. Wallahualam. Tapi itulah dia perkongsiannya.